Bila lah nak mula? Happy birthday. Sama video. Sama dia siapa ni baby? Birthday mami ke birthday baby? Birthday baby. Birthday baby. Potong dengan mami. Potong dengan mami. Sini. Bismillahirrahmanirrahim. Potong. Sambal lah, Ma. Ya, dah settle. And the next one. Apa, baby suap mami? Potong sikit, baby suap mami. Keras. Dah tu, cheesecake. Cheesecake mesti dah kena keras. Tak ada benda untuk cakap business. Keras. Ya. Apalah. Oh. Baby suap mami. Suap mami, guna tangan mami. Suap abam. Rasa? Makan. Baby suap mami. Kan ni nak suap-suap. Suap diri sendiri je lah. Sedap. Ada orang hidup kat situ. Baby nak. Ya Allah. Hei, nak pinggan lah. Dia kata siap makan ke sini. Jangan pergi. Kena batai sendiri.